Oh, okay, hai, Assalamualaikum dan selamat petang kepada semua mak rempit dan juga bukan mak rempit. Akhirnya barang Neo sampai lagi. Okay. So ni Extractor 421. Nak cari 422 tak ada, kita beli Extractor 421 sahaja. So kita unbox, unplastics. Ambil sendiri kat JNT ni. Dia orang tak sempat hantar. Kalau tunggu dia orang hantar, esok pun sampai tu. Baik aku pergi ambil sendiri kat JNT. Aku telefon Alang nanti, Alang tak ada. Alang naik motor, dia kena hantar naik kereta. Extractor my bag sikit. So dalam ni ada barang kereta lain lah. Next video. Ini Extractor kita. Dia bagi sekali dengan gasket exhaust. Tinggal pasang lah. Oh, dah kecil ni, dalam gambar nampak besar. Geli je. Okay, 4 pergi 2 pergi 1. Okay, belakang ni kecil tu. Patutnya belakang ni 2 apa? 2.5 tapi 2.2 je. Okay. So let's go. Kita pasang dekat Neo. Sekejap lagi aku start Neo exhaust sekarang. Lepas tu kita start exhaust ni pula. See you next. Bye. Okay baik, so kita start dulu kereta ni. Sebabnya kita nak test bunyi exhaust yang tak ada ni. So kalau korang dengar bunyi exhaust sebelum ni prang tu semua sebab tak ada exhaust. Exhaust ada kontak je, jap. Okay, wiring yang aku tunjuk tu wiring, yang ni max sensor. Okay, so jom kita start dulu. Kita dengar bunyi exhaust tak ada. Daripada 4 terus pergi 1 je. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, dengar bunyi dia. Besi, ni steel. So yang ni pun asal dia 421, tapi kat sini dia ada pengikat lah. So kalau yang ni tak ada pengikat, dia terus sambung 421. Okay, yang ni aku tak ada benda bawah ni, so tak payah saya buat kepala. Kita terus dengan yang ni. Ni jasma celup kopi ori ke entah lah, aku tak tahu, aku main beli je. Penting kata kau ada exhaust, senang aku nak sambung kat situ 2 inci, 2.5 inci sampai ke belakang. Okay, ni yang standard dia lah, yang asal datang pada enjin. Dia bukan standard. Bukan standard. Tak sure. So ni. Let's go. So yang bunyi tu prak pro. Oh, dia keluar kat sini. Berah. Memang bising lah, Mat. Okay, so jom kita pasang jack lah. Masuk power ni. Oh. Tak lepas dah tinggi. Gangan sikit. Pakai gang ke, Mat, main kereta? Tak kot. Mat kena tinggi lah. Naik lagi. Ke dah, tak lepas dah. Aku pula tengok kereta takut. Tinggi ke sini, masuk ke sini lagi. Sini lagi. Tak boleh ke? Apa babi? Hah?
sangkut benda pula. Main aku nak buang dulu. Ni bodoh apa? Baiknya ni. Kau congek yang sudut belakang. Ya. Tolak pakai kaki. Sepok sikit. Kenapa lah tak boleh ada tu? Mana sini, Mat? Pang gelas. Congek lagi tak boleh? Sikit lagi. Tak nak, boy. Ya. Tak boleh. Palu sikit pun dong. Ni lah, sini lah ni. Ya, aku buka lah. Wei, Mai. Masuk dulu. I'm so excited. Pasang stick. Sticknya hitam punya cover ni. Aduh. Man, turun cek, man. Slow. Ngam. Okay, Extractor baru 421. Jom dengar. Nasi tak gempak punya Rachel. Wah, tak update langsung. Bunyi standard. Bunyi aja kat situ Power tu baru je. Orin. Bagus. Dia mau masak. Baru kereta bocan. Sambung sikit tu. Kereta tak tune lagi. Tak ada lambat sangat. Kita nak kita kena exhaust agak buka lagi lah. Temperature okey. RPM pun macam ada ngam. Kita nak temperature ni, takut engine overheat. Power steering tak ada tak tahu lah nak pasang belting tu ke, nak buat elektronik power steering ke, tak tengok keadaan ni next. So kita pergi di Exzos. Nak buka lagi tak? Sambung semua dah ada kan? Sekarang ni sambung bawah sikit. Takkanlah buat kawan. Tolonglah sikit tak bersambung. Aku baru beli extractor. Extractor tu sambung ke Exzos je. Kalau dia lebih kurang besi bodoh tak apa. Mati awak. Ada? Ada. Tolonglah boleh. Oh. Enjin ni. Allah, aku tutup dengan batang-batang tu aku tutup bah. Mek beng connect. Masuk Exzos Standart sebab kita nak pergi Endorse. Pergi Endorse kita kena bagi kereta sunyi sepi. Oh yo. Sambung tu ah. Tu tapi tak apalah ni tukar tu dulu. Buat apa? Masuk Exzos Standart awak saya tu belakang sebab tu ni baru sampai. Tahulah muat dok. Berapa inci tu besar. Double layer lepas ke? Ni double layer ke single? Ni kosong ni. Kan kalau pakai Exzos tu tak payah dah. Kosong macam pakai baik. Ayolah, pakai tabur tu tak payah. Pakai tabur ni senyap lagi. Tak payah sama yang ni. Yang tu pasang telinga je. Yang ni masuk kat situ bagi senyap.
Kita nak endorse sambung next. Macam mana welding exhaust kat atas? Ha, tu nampak. Jangan welding kat atas macam tu. Tak turun exhaust So dah akan welding kat situ. Kemudian yang ni potong. Kita masuk tabung standard. Kita nak pergi push pakom endorse. Ni. Ni. Ni nanti lah kita pakai. Ada dah jumpa dia abang dia apa? Ada dah exhaust 4221. Tapi nak kena order. Harga RM1,500. Huyo. Ini kita beli 500 lebih 4221 bunyi macam mana tak tahu tapi sedap. Nanti next. Kita tengok dulu. So, sekarang ni kita buka exhaust. Exhaust ni nanti kita pakai. Lambat lagi. Jadi lepas tu kita masuk exhaust standard. Exhaust standard pekat warna. Nak pergi jumpa abang Puspakom ni kena relax, chill. Macam hati ngangak lagi. Bukan ngangak ke? Mana gaji ni? Dia nak pakai ni. Ya, tahu. Dah siap magnet. Bapak exhaust standard. Pengeh bunyi pengeh. Malu kat orang. Adjustable kita tak Neo setan belakang Neo jahat. See you next. Kita dengar bunyi. Lah. Tak tahu. Lah bunyi. Lucah. Baru kereta. Kat mana bocor tu? Tarik dalam sikit. Kat mana bocor pula? Kita dengar bunyi kad mat. Tak lepas pam-pam. Tak lepas dalam member nanya. Tak apa, kita nak get endorse je. Tak lepas nak pam-pam. Aduh, tak boleh belah. Aduh, sweetnya. Baiknya anak janda papa. Ini tarik pun tak lepas rem pun tak lepas. Ya mak, exhaust aku ada dia tak cantik tapi tak apa. Itu kita akan modify nanti. Kereta ni dia jadi vibrate sebabnya extractor tu dia duduk kena pada body. Okay, so that's why dia sangkut. Tak best sikit. Kita beli bukan custom. Kita beli yang dah siap. Itulah kelemahan dia. Okay, korang kalau nak beli tak payah. Selalunya tak payahlah beli yang dah siap. Korang beli yang buat pada kereta. Baru tak ada sangkut. Ni kalau beli yang dah siap jadi macam ni lah. Dia masalah sikit, ada isu sikit. Kereta aku rasa bergegar. Enjin yang body kereta aku bergegar sebab extractor tu bersangkut dengan body. Okay, so ini aku bagi pendapat sikit lah. Kalau korang nak buat Myvac enjin CK Satria macam ni, kalau boleh buat custom. Memang mahal tapi puas hati. Ni nak kena modify balik. Exhaust belakang standard sebab kita nak pergi endorse. Okay, see you next. Bye. Drop it like that. Ada ruginya klik tombol subscribe guys.